بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Jom sama-sama kita baca doa sebelum memulakan pengajian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil-Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجتين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نور قلبي بنور هدايتك كما نورت الأرض وبنورك شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر يا كريم. رب تمم بالخير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. استغفار تلكلي. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله. Selesai mukadimah pengajian dan sahabat-sahabat semua diucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan yang bersalam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, malam ini insyaAllah kita akan menyambung pengajian kita seperti lazimnya, itu pada muka surat 391. Jadi sama-sama kita niatkan dalam hati kita untuk kita membaca kerana Allah SWT, membaca lillahi ta'ala akan ayat-ayat sucinya, untuk memohon keampunan dan rahmat serta kasih sayang Allah SWT, untuk merapatkan hubungan kita dengan pencipta kita ini Allah SWT, ya, untuk menjadikan kita hamba-hamba yang sentiasa dekat, ya, dengan Al-Quran. Mudah-mudahan Al-Quran ini menjadi sahabat kita, ya, di dunia dan juga di akhirat kelak.
إن شاء الله. Ya. Baiklah, samping itu kita juga niatkan untuk kita menghadiahkan pahala bacaan ayat-ayat suci Al-Quran dari surah Al-Fatihah, surah Al-Qasas ya, ayat 44 hingga 50 dan juga surah Al-Mulk sebanyak 30 ayat itu kepada yang kita kasihi junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, para sahabat baginda, para rasul, para nabi, para aulia, para syuhada, kepada seluruh kaum muslimin muslimat, terutamanya kepada ahli keluarga kita, istimewanya kepada kedua-dua ibu bapa kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampunkan dosa-dosa mereka dan juga dosa-dosa kita. Baik sahabat, kita ke halaman 391 dan sebelum itu saya mohon bantuan ya sahabat semua untuk kita share, kongsikan ya page atau link kita ini kepada seberapa ramai ya pencinta-pencinta Al-Quran di luar sana ya. Mudah-mudahan lebih ramai orang yang boleh mengikuti bacaan kita ini dan dapat mengikuti kita, mengikuti ya pengajian kita ini, insya-Allah. Kepada yang sudah pun kongsi, sudah pun share, diucapkan jazakumullahu khairan kathira. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdina siratul mustaqim Siratul ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ke halaman 391 391 bermula dengan ayat 44 surah Al-Qasas. Pada sahabat-sahabat yang memberi salam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, dan yang belum lagi memberi salam, sila beri salam ya, supaya kita boleh sama-sama mendoakan ya. Doa sahabat-sahabat itu, sesama sahabat itu sangat-sangat penting ya, menjadi asbab kepada sehatnya kita, insya-Allah ya. Baik, selamat datang kepada orang-orang yang kali pertama mengaji malam ini. Selamat datang ya, semoga istiqamah. Mana yang sudah jumpa link ini jangan lepaskan, maksudnya request untuk jadi friend saya eh, request itu lebih mudah lah, ataupun follower ya. Okey, baik, kalau dah bersedia kita mula sekarang eh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ Wama ma maktabi kunta ikhfa hakiki dengong tabi jani bil ja maktabi ni bin alif lam qamariyah gharbi ghain ya sahabat, bukan ain, bukan arbin tapi ghar, dan ra itu mati baris eh, kita tahu dia mati huruf sebenarnya baris atas, maka kena baca tebal ra tafkhim ya, ghar eh, bukan ghar tapi ghar bi in ghar bi dekat ya ada tasydid jadi njut bi iz qadayna huruf ba tebal, huruf qaf pun tebal, iz qadayna ya sifatnya lin lembut, na ila na sini mad jaiz munfasil ila lama mat asli musal
مو طبيعي. سل ألف لام قمرية. أمر وما كمي ماتي بتمرو تام بدنون إزهار الشفوي تبال بد رو. أمر وما ما طبيعي. كنت نون ماتي بتمتا إخفاء حقيقي دنون dekat sini ya. وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ. مِنَشْ أَلِفْ لَمْ شَمْسِيَةَ ataupun إِدْغَمْ شَمْسِي. Masukkan bunyi nun ini terus ke dalam shim tanpa membunyikan alif lam. Ini dinamakan إِدْغَمْ شَمْسِيَةَ ataupun alif lam syamsiah. Sya mat asli. Ada alif kecil ni. Hidin, hidin di sini mat arid li sukun. Walakinna ansha'na qurunan فتطاول عليهم العمر وما كنت ساويا في أهل مدين في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. ولا لا ما طبيعي دو حركات كنا نون بالتشديد واجب دنون نا سيني بانجام جائز منفصل أربعة هنجا لما حركات أنشأنا نون ماتي بتمشيم إخفاء حقيقي سرق دن دنون نا ما طبيعي قرونا قف تبال بكن كورو تبي قورو تبال ودوا بون تبال قورو روما الطبيعي نام فتا بو تنوين بلتمو نغم فا إخفاء حقيقي دنغون قورو نام فتا بو نيرو تا نيرو بو جاي ساتو تبال ساتو تيبيس فتا بو بو ما الطبيعي ولا عليهم ال ya huruf ain jaga makhraj ya wala bukan wala a tapi wala alaihimul ya sifatnya lil lembut ya ha sini ha simpul mul umur alif lam qamariyah dan kita berhenti di sini tak boleh panjang ya sahabat ya okay, umur bukan umur dia tak ada huruf saksi ataupun huruf mat ya pendek saja. Okey. Wa ma kunta sa ma ma tabi'i du harakat kunta sa nun mati bertemu ta ikhfa hakiki dengung dekat sini ya. Kunta sa sa sini ma tabi'i jaga sebut betul-betul huruf sa. Makhrajnya di hujung lidah ya. Sawiyan fi tanwin bertemu dengan fa ikhfa hakiki ya. Fi panjang mad jaiz munfasil ahli madiyana ini ha simpul ya madiyana dalam bila dia mati di tengah kalimah qalqalah sughra ya belantunya lembut. Ahli Madiyana tatlu alaihim tat bunyikan hamas pada ta yang mati lu panjang dua harakat mak tabi'i alaihim alaihim ya sifatnya lin lembut dan
Ini hasil simpul dan mimati bertemu dengan Hamzah tak beri dengung izhar syafawi. Ayatina am badal ya maktabi'i tina na maktabi'i walakinna la maktabi'i kinna wajib al-gunah dengung ruharakat dan na maktabi'i kunna kun di sini wajib al-gunah dua harakat dengung na maktabi'i lagi mursilin kita berhenti dengan mad arid li sukun wa ma kunta bijanibit tur iz nadaina walakin rahmah ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون وما ما طبيعي دو حركات كنت نون ماتي بتمو تا إخفاء حقيقي دنغون كا سيني تابي جاني بي جا ما طبيعي ني بي طور بي سيتو ألف لام شمسيح يا Jadi kita masukkan bunyi nun itu terus ba itu terus ke dalam ta nibit tur ya bukan nibil tur tapi nibit tur ya dan tebal pada ta okey tu di sini mak tabi'i ri idna daina ra ra tarqi ra baris bawah ya idna daina na mak tabi'i dai sifatnya lin ya iaitu lembut na mak tabi'i walakin rahmah la mak tabi'i kir rahmah idgham bila guna bunyi masukkan tanpa dengung walakin rahmatam min rabbik tanwin bertemu dengan mim idgham ma'al gunnah dengung ya tutup mulut rahmatam min rabbik nun mati bertemu ra lagi sekali kita jumpa idgham bila gunnah ya mir bukan min mir rabbika ra ra tebal ya dan jut pada ba di atas ba ada tasydid mir rabbika litunzira qauman nun mati bertemu zal ikhfa hakiki dengung dekat sini ya raqaw ra tebal qaf juga tebal waw sifatnya lin jadi muncungkan mulut bila menyebutnya litunzira qaw mamma tanwin bertemu dengan mim idgham ma'al gunnah dengung ya du harakat ma a ma atahum Ma di sini sahabat panjang mad jaiz 4 hingga 5 harakat ya kerana pertemuan di antara alif mad dengan hamzah ya atahum ta mad tabii ada alif kecil ni hum min nazir mim mati bertemu mim yang berbaris idgham mislain wajib dengung tutup mulut min nazir Nun mati bertemu nun idgham ma'al gunnah dengung ya nadhi ma' tabi'i du harakat rim min qablik tanwin baris dua bawah bertemu dengan mim juga idgham ma'al gunnah dengung sini dengung sini pun dengung min nadhirim min qablik Sini pun dengung. Sini nun mati bertemu qaf. Ikhfa hakiki.
min qab ba. Bila dia mati di tengah, maka kita kena lantunkan dia qalqalah surah min qablika la'allahum. Dekat lam ada tasydid njut, la'allahum ha simple bunyi daripada dalam halqum, jaga bunyi ya makhrajnya. Min mati bertemu ya, tak boleh dengung, izhar syafawi. La'allahum yatazakkarun. Ya, huruf kaf sini ada tasydid, jadi kita kena njut. Yatazakkarun. Dan ra' itu kena baca tebal kerana ra' baris depan. Jangan baca yatazakkarun. Tak betul ya. Yatazakkarun. Karun tebal ya. Walaula an tusibahum musibatum bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilayna rasulan rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanat Tabi'a ayatik Fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Walaula, lau muncungkan mulut, lau, kerana waw sifatnya lin, lembut ya. La panjang, mad jais munfasil. An tusibahum nun mati bertemu ta ikhfa hakiki dengung. An tusibahum si mak tabi'i duharakat bahum mim mati bertemu mim idgham mislain wajib dengung tutup mulut. Hum musibatum rusat. Walaupun baris bawah kena baca tebal kerana makhraf makhrasnya ya tebal ya. Jangan baca musi, kalau baca musi jadi huruf sin ya, kita kena baca musi si ya. Okey, batum tanwin bertemu dengan ba, tukarkan bunyi tanwin ya kepada bunyi mim. Di sini hukumnya iqlab ya, iqlab tutup mulut ya, tapi tak rapat macam idgham, maknanya kira-kira boleh lalu sehelai kertas di antara dua bibir kita ya. Dia tak bunyi musibatum, bukan macam itu ya bunyi dia, itu idgham. Kalau iqlab ni musibatum batum bima ya ma maqtabi qaddamat, huruf dal sini ada tasydid njut qaddamat. Okay, huruf ta ada tanda mati ya, bunyikan hamasnya qaddamat aydihim ya, sifatnya lin lembut aydihim di maqtabi'i him mim mati bertemu fa izhar syafawi tanpa dengung. Fayaqulu quma tabi'i dan tebal pada huruf qaf. Fayaqulu lu juga mak tabi'i. Rabbana ra kena baca tebal, ra tafkhim, ra baris atas dan jut pada ba di atas ba ada tasydid. Rabbana laula, wow sifatnya lin lembut ya. Jadi sebut tu sehingga kena muncungkan mulut. Lau, laula. Panjang la ni sebabnya alif mat ini bertemu dengan hamzah di lain kalimah. Maka dia jadi mat jaiz munfasil. Bacaannya sini 4 hingga 5 harakat ya.
رَبَّنَا لَوْلَا أُرْسِلْ رَعْبِ الَّذِي مَتِي هُرُبْسْ أَرُبْسْ Minta maaf, bukan ur. Urut sebelumnya bari atas, maka kita kena baca tebal. رَبَّنَا لَوْلَا أَرْ Bukan ar, tapi ar. Naik ke lidah ke atas, ya. سَلْتَ إِلَيْنَا سَلْتَ إِلَيْنَا Ya sifatnya lin lembut. إِلَيْنَا Nama tabi'i. رَسُولًا Ra' kena baca tebal. Ra' tafkhim. Ra' bari atas. Sumat tabi'i. Duharakan. لَنْ فَنَتَّبِعَ Tanwin baris dua atas bertemu dengan fa'ikh fa' haqiqi. Dengung dekat sini ya. Rasulam fanattabi'a. Dekat ta ada tasydid jadi njut. Fanattabi'a ayatika. Okey, sini a, sini a. Jangan sama eh, lain. Ini huruf ain, ini huruf hamzah. Fanattabi'a. Tabi'a ya. A mak badal, ya mak asli. Tika wana ku. Ku mak tabi'i. Na minal. Minal alif lam. Qamariyah. Bunyikan lam yang mati dengan jelas. Mu'minin. Kita berhenti dengan mat arid li sukun. فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا لَوْلَا أُوتِيَ مِثْلَ مَا أُوتِيَ مُوسَى وَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا أُوتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ قَالُوا سِحْرَانِ تَظَاهَرَا وَقَالُوا إِنَّا بِكُلٍّ كَافِرُونَ فَلَمَّا Dekat mim ada tashdid. Dengung dekat sini ya. Dengung dua harakat. Setiap mim yang bertashdid wajib dengung ya. فَلَمَّا جَاءَ Sini satu kalimah ya. Satu kalimah, satu perkataan. Maka hukumnya di sini panjang 4 hingga 5 harakat. Mad wajib mutasil ya. Ja'ahumul. Mul di sini alif lam qamariyah. Ya, jangan lantun. Jangan baca ja'ahumula. Tak mau baca humula ya. Humul gitu aja dan hilang dalam mulut. Falamma ja'ahumul haq. Qumin. Okey, dekat qaf ada tasydid, njut. Haqqumin 'indina. Nun mati bertemu ain, izhar halqi, tak boleh dengung eh. Nampak ada tanda mati kat sini. Indina, ini tak ada tanda mati. Nun mati tapi tak ada tanda sukun atas dia. Jadi sini dengung ya. Sini tak dengung, min ni tak dengung, in di sini kena dengung ya. Min indina. Sini izhar haqi. Sini ikhfa haqiqi ya. Indina. Nama tabi'i. Qalu. Qama tabi'i. Tebal. Lu ma tabi'i. Laula. Wow, sifatnya lin lembut. Laula. Utia. La sini majais. Ya. Panjang 4 hingga 5 harakat. Utiya. U di sini mak badal. Ya. Hamzah di depan, waw di belakang. Ya. Utiya mith lama. Mith huruf tha ya sahabat.
jaga makhraj sa di hujung lidah. Miss. Lama utia. Mas ini mat jaiz 4 hingga 5 harakat. Ur sini mat badal 2 harakat. Tia ya tia Musa. Mu mat tabi'i dan kita berhenti dengan mat asli. Kalau kita berhenti di sini mat asli ya, bukannya mat mat jaiz. Kerana kita berhenti. Tapi kalau kita wasal sambung dia jadi mat jaiz sebab alif mat ini bertemu dengan hamzah. Ya. Ha, jadi kalau kita berhenti mat asli saja. Kalau kita sambung dia jadi mat jaiz ya. Awalam yakfuru. Awalam mimati bertemu ya izhar syafawi. Yakfuru kaf itu mati ya. Jadi bunyikan hamasnya yak furu ruma tabi'i du harakat bima utia. Ma sini panjang sahabat ya, mat jaiz ya, kerana alif mat ini bertemu dengan hamzah. Jadi bacaan dia 4 hingga 5 harakat dekat sini ya. Bima utia u sini mat badal du harakat. Tia Musa mu mak tabi Isa mak tabi semuanya dua harakat. Min qabl ya, nun mati bertemu qaf, kita kena sorokkan bunyi nun ke dalam qaf disertai dengung dua harakat. Ikhfa haqiqi ya, dan huruf ba sini dia ada tanda mati di atasnya, kita kena lantunkan dia. Dan bila kita berhenti sahabat, bunyikan ya, bunyikan lam ni tapi tak ketara bunyi. Jangan bunyi minqab. Tak betul ya. Kalau kita baca minqab, lam hilang. Ya, dia mesti minqab. Minqab. Ya, bunyi lam ujung ya. Jadi untuk mudah, saya cadangkan dibaca wasal. Ha, tak susah nak membunyikan ya. Musa min qablu qalu qa mak tabi'i lu mak tabi'i du harakat belaka sih ra ha pedas sih sih ya ra ra tebal ra tafkhim kerana ra baris atas mat asli ya du harakat ni ta zahara ta tipis yang tebal za ni ta zahara za tebal dan ada alif kecil di sini mat tabi'i ya ha ra ha simple bunyinya daripada dalam halqum. Jangan baca haro tak betul ya. Ta zahara ra mat tabi'i wa qalu qa mat tabi'i dan tebal. Jangan baca wa qalu tapi baca wa qalu. Lu di sini panjang sahabat. Itu pertemuan waw mat dengan hamzah mat jaiz 4 hingga 5 harakat. Inna nun bertasydid wajib dengung. Na juga wajib panjang. Di sini mat tabi'i. Bikullin kafirun. Okey, dekat lam ada tasydid jadi injut. Bikullin kafirun. Sini sahabat tanwin. Tanwin baris dua bawah bertemu dengan kaf. Ikhfa hakiki. Ya, kena sembunyi dan dengung. Inna bikullin ling. Bukan bunyinya lin ya. Kalau ikut eja lam dua di bawah lin. Tapi bila jumpa hukum tajwid ya, ditemukan dengan tajwid di sini bukan lagi bunyinya lin tapi bunyi dia ling ling l i n g ling ya, kerana dia memasukkan tanwin ini ke dalam huruf kaf. Inna bikullin kafirun ka mat tabi'i firun ya mat arid li sukun. Qul fa'tu bi kitabim min 'indillahi huwa ahda huwa ahda minhuma attabi
إن كنتم صادقين. Lagi sekali. هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. قل bukan قل tapi قل tebal ya. Fa hamzah yang mati bunyinya fa. Tu tu maktabi'i du harakat. Bikitabim ta maktabi'i du harakat ada alif kecil ni. Bim tanwin bertemu dengan mim idgham ma'al gunnah tutup mulut. Bikitabim min indillah. Okay, bila ada tanda mati berarti dia berjumpa dengan huruf yang tak boleh dengung. Izhar halqi. Min bacaannya terang nyata tanpa dengung. Min indillah. Ni dengung sebab tak ada tanda mati, nampak? Sini izhar halqi, di sini ikhfa haqiqi ya. Sini tak dengung, sini dengung. Min indillah. Dillah alif lam ya, syamsiah. Dan jut pada lam di atas lam ada tasydid. Dan lam di tengah-tengah. Lam pada lafaz jalalah dibaca tipis kerana dal berbaris di bawah ya. Min indillahi huwa. Ha, simple. Okay. Huwa ahda. Ha, simple lagi. Ah, bukan ah. Tapi bunyi dia ah dalam ya. Da maktabi'i. Min huma. Nun mati bertemu ha. Tak boleh dengung ya. Izhar. Izhar halqi. Min huma. At-tabi' ma di sini panjang sahabat. Mad jaiz munfasil ya. At-tabi' dekat ta ada tasydid njut. At-tabi' hu in kuntum. Nun mati bertemu kaf. Dengung dekat sini. Sorokkan bunyi nun ke dalam kaf disertai dengan dengung dua harakat ikhfa hakiki. Kuntum ini pun sama ikhfa hakiki nun mati bertemu ta ya. In kuntum mim mati bertemu suat tak boleh dengung izhar ya, izhar syafawi. Salih sadiqin suat tebal dua harakat maktabi'i diqin ya. Ini huruf qaf ya sahabat. Jadi jangan baca sadikin. Bukan sadikin. Tapi sadiqin. Ya, tebal. Dan kita berhenti dengan mad arid li sukun. Fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'un. فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ مِمَّنِ تبع هواه بغير هدى من الله بغير ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي دل قوم الظالمين. فإلام نون mati bertemu lam tak boleh dengung masuk tanpa dengung idgham bila guna eh. Jadi bacaannya bukan fa'in tapi bunyi dia fa'il. Fa'ilam. Okey, mim mati bertemu ya izhar syafawi. Yastajibu. Sin bila mati bunyikan safirnya. Yes.
تجيبو جي ما طبيعي بو ما طبيعي لك فعلم ف ya di sini ain yang mati bukan fa tapi fa lam mim mati bertemu dengan hamzah tak boleh dengung izhar syafawi annama nun bertasydid wajib dengung annama yattabi'un yat di situ njut pada tak di atas tak ada tasydid يتبعون أهواءهم أه situ Hamzah Hamzah pula ha simpul jadi dalam bunyinya أهواءهم wah sini panjang sahabat mat wajib, mat wajib muttasil sini 4 hingga 5 harakat أهواءهم ومن نون mati bertemu Hamzah إظهار حلقي tanpa dengung jelas terang bacaan macam mana di eja ومن أضلوا ربط tebal jangan baca أدلوا tapi baca أضل أضلوا okay, dekat lam ada tanda tasydid jadi genjut أَضَلُّ مِمَّنِ dekat mim ada tasydid dengung wajib dengung wajib malgunah مِمَّنِ تَبَعَ dekat ta ada tasydid njut مَنِ تَبَعَ هَوَى ha ini ha simple dan bila kita berhenti di sini sahabat dia menjadi mat Mat arid disukun. Minta maaf suara dah mula serak ya. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bi ghai. Ghai. Sini tebal jangan baca bi ghai. Tapi baca bi ghai. Tebal ya. Ya sifatnya lin lembut bi ghairi hudam hudam tanwin bertemu dengan mim masukkan bunyi tanwin ke dalam mim disertai dengung dua harakat idgham ma'al gunnah ya jadi bacaan dia hudam minallah minallah alif lam syamsiah dan jut pada lam Lam di tengah-tengah lam pada lafaz jalalah dibaca tebal kerana nun berbaris di atas dan bila kita berhenti sahabat berhentikan dengan mat arid li sukun hudam minallah okey innallah nun bertasydid wajib dengung ya yeah. innallah nallah Alif Lam Syamsiah dan Lam di tengah-tengah Lam pada lafaz jalalah dibaca tebal kerana nun berbaris di atas. Hala. Ha sini ha simpul. Ha. Bukan bukan ha tapi ha. Ya. La du harakat. Iyah dil iyah. Bunyikan ha yang mati. Iyah. Dil. Dil di situ Alif Lam Qamariyah. قوم الظالمين قو تبال dan واو sifatnya lin mau kena baca tebal mau ya naik ke lidah ke atas قوم الظالمين zad harakat dan kita berhenti dengan mat arid li sukun alhamdulillah Kita dah sama-sama dapat menyemak segala hukum hakam dan kepada sahabat-sahabat yang ada di online sekarang ni, saya mohon beri salam untuk saya berkenal-kenalan dengan sahabat. Begitu juga sahabat-sahabat yang ada dalam online sekarang ni, ingin juga berkenalan dengan sahabat-sahabat sepengajian ya. Jadi sila beri salam supaya kita boleh balas dengan doa salam ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ وَلَكِنَّا أَنْشَأْنَا قُرُونًا فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ وَمَا كُنْتَ ثَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَ تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير قبلك لعلهم يتذكرون ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون قل فأتوا بكتاب من
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. Baik, kita ke halaman 562 562 membaca surah Al-Mulk. Ready, bersedia untuk membaca bersama-sama. Baik. Bersedia semua orang. Muka surat 562. Surah Al-Mulk. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan tinggalkan majlis ilmu ini, baca sama-sama kerana ini ayat Al-Quran dari surah Al-Mulk ini untuk melindungi kita daripada azab kubur sahabat. Jadikan kebiasaan, kelaziman sebelum tidur baca Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها
الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما. Sampai lagi sekali. Ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa'a'tadna lahum azab as-sa'ir. Oh, nak macam mana nak besarkan skrin ya? Susah sikit nak besarkan kerana saya guna handphone ya. Jadi kalau nak dibesarkan nanti saya terpaksa sentiasa ya. Saya tarik besar sikit. Okay. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Baik, kepada sahabat-sahabat yang baru masuk mengaji surah Al-Mulk ini yang bersalam, waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها
فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى طير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. ف
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. Alhamdulillah dapat kita menyelesaikan bersama-sama bacaan kita pada malam ini ya. Daripada surah Al-Qasas tadi hinggalah kepada surah Al-Mul ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima ya, bacaan kita ini sebagai satu pahala ibadah ya. Baiklah sahabat, tutup majlis ilmu kita ini dengan bacaan tasbih kafarah dan surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baik, sebelum akhir kalam, saya ingin berpesan untuk besok, besok hari Rabu, sahabat. Untuk hari Rabu, zikir yang dicadangkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ialah kalimah tahlil, kalimat istighfar. Perbanyakkan astaghfirullahalazim. Besok, zikir kalau boleh sampai 1000 kali. Kerana kita ni sebagai hamba banyak buat dosa. Dosa kita ni pelbagai punca, sahabat, ada dari mata, ada dari telinga, ada dari tangan, ada dari mulut. Banyak punca-punca kita melaburkan dosa kita. Jadi kita mohon Allah Ta'ala ampunkan dengan jalan beristighfar. Istighfar banyak-banyak. Baik. Sehingga itu, kita berjumpa lagi insyaAllah pada malam esok. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.